Assalamualaikum. Selamat pagi. Semoga semua ceria di pagi. Hari ini ada apa? Hari ini hari Selasa. Selasa, ya. Selamat hari Selasa. Hari Malinda tak ingat, tahu tak? Ingat hari ini hari Rabu. Betul kan? Hari ini hari Selasa. Dah lupalah hari apa. Yelah, baru 2 hari kerja. So, selamat hari Selasa. Okay, hari ni. Sekejap eh. Angkat mana nak cross sekejap. Okay, hari ni. Mali nak cerita. Mali ni dulu sebenarnya adalah seorang tukang jahit. Percaya tak? Percaya tak Mali tukang jahit? Mesti ada yang tak percaya. Yang tahu tu tahulah. Mali memang menjahit. Sebenarnya sampai sekarang pun Mali jahit juga. So dia punya history pasal jahit ni, sebenarnya Mak Mali adalah tukang jahit. Tapi macam masa tu rumah kita orang tu macam ada satu tempat tu macam butik. Mak buka butik tapi dekat rumah. So memang dari kecil Mak Mali memang, dari maling kecil, Mak Mali memang menjahit. So, bila macam hari raya, kan? Hari raya mesti Mali dengan adik mesti pakai baju sama. Tapi semuanya Mak Mali yang jahit. Dia tak Mak Mali dalam ni. Mak Mali jahit. Lepas tu Mak Mali menjahit, kan? Lepas tu Mak Su Mali pun menjahit. Mak Lang Mali pun menjahit. So, macam automatik. Why? What happened? Sekejap. Ada orang accident. Kesiannya motor tu. Kesian. Motor accident. Dekat tepi. Tak ada apa-apa kot. Tapi itulah, motor dia pecah. So, Malin punya background semuanya menjahit. Jadinya, Malin dah biasa lah. Kalau macam background dah biasa menjahit. Dan bayangkan setiap kali nak raya, kita cerita pasal raya kan, setiap kali nak raya, malam raya kita orang mesti busy sembat baju masing-masing. Malin sembat baju Malin, adik Malin sembat baju, abang Malin pun sembat baju dia, tahu yang seluar dia tu kan, seluar dengan tangan dia tu pun sembat baju masing-masing. So macam menjahit ni dengan Malin dengan family tu dah biasalah. Mak Malin jahit baju, jahit langsir, kan? Jahit apa? Skirting, meja semua, Nana. Ya, ya sayang. Sekejap eh. Sekejap, Tefi like. Nah. Okay. Sekejap eh. Adui. Panas. Sekejap. Do you want to watch this? She don't want. Ini lah. Super Angel. Mana? Dia tak nak tengok Didi dah. Sambung balik. So, Malin, background family Malin adalah menjahit. Dan ayah Malin pun jenis suka buat bisnes. So, no wonder lah. Malin sendiri pun macam, Malin tak kena tidur diam. Malin mesti nak do something. Malin tak boleh nak duduk krik-krik je. Sebab tu Malin jarang lah menjahit. Tapi Malin akan tolong Mak Malin menjahit. Selalunya yang bab-bab sembat, bab-bab apa nak jahit tulang belut tu, Malin reti lah juga. Nak jahit tulang belut, dulu kan leher ni kalau baju kurung mesti jahit tulang belut tu, kira paling mahal lah kan. Sebab nak jahit tulang belut tu susah, nyamuk. Dia mengganggu pemandangan Malin dalam kereta. So jahit tulang belut, jahit mata lalat, kan, dekat atas, dekat leher baju kurung kan. So Malin dah biasalah jahit benda tu. Nak especially ni jahit kan, kalau dekat baju ni kan, nak jahit sembat kan. Jahit tak ada masalah sebab Malin sentiasa bawa sewing kit tu ke mana-mana. Kalau Malin jalan-jalan pun Mak Malin mesti bawa. Mesti dia ada bawa dia punya set apa jahit tu. Lepas tu dia ada mesin portable tu kan. So Mak Malin pergi mana-mana, balik kampung ke apa, kadang-kadang kita orang raya kat kampung, Mak
akan bawa balik mesin jahit dia tu dalam kereta. Sebabnya nak jahit, baju belum siap. Biasalah tailor kan, tailor baju dia adalah baju yang terakhir siap. Di pagi raya pun ada, kita orang pernah baru nak sembat pagi raya tu. So dah biasa dengan dunia jahitan. Lepas tu itu macam sebelum Malin kahwin lah kan. So lepas Malin kahwin, Malin tak jahit tau. Bukanlah tak jahit, macam Mak Malin jahit, tapi macam babak sempat tu semua tu Malin buat kan. Mak jahit, kadang-kadang macam bila balik rumah Malin tolonglah, tolong jahit tepi ke, tolong apa sembat baju tu, masih menjahit. Dan macam sekarang dah besar ni kan, dah besar lah, dah kahwin semua kan. Adik Malin, memang setiap rumah ada mesin, mesin jahit. Itu benda yang common lah. Sebab macam kalau orang perempuan kan, jahit tu biasa kot. Tak tahulah, Malin lah, Malin. Sebab Malin dah membesar dengan mak yang pandai menjahit. Sebab mak Malin dulu dia vocational kot. Dia vocational, vocational setapak. Siapa tahu, siapa ada mak ayah dia sekolah kat situ mungkin kenal lah vocational setapak. So dia bidang bidang jahitan lah kot kan. Dah kalau menjahit lah. Tapi dia makeup-makeup pun pandai Mak Malin. Masak-masak Malin pun tak tahu dulu dia punya silibus macam mana kan, yang jahit-jahit tu kan. So sebab tu lah Malin jahit tu biasa pada Malin. Cumanya bila dah besar ni kan, Malin masa anak first Malin tak menjahit lagi tau. Tapi Malin tak menjahit lagi. Tapi Malin start jahit 2015. Yang betul-betul Malin menjahit. Sebelum tu mungkin ada kot, Malin tak ingat sangat. Malin ada jahit? Belum. Loading. Alright, boleh tekan. Loading. Pandai. 2015 tu Malin betul-betul menjahit. 2015 tu tahun Malin pregnant anak Malin nombor 2 yang perempuan. So dia punya aura menjahit tu memang memang tinggi sangat-sangat. Bayangkan Malin masa tu pregnant yang sarat dah. Sebab raya tahun tu Malin tak ingat lah. Tapi raya tahun tu Malin habis raya Malin bersalin. Habis saya Malin bersalin tahun 2015. Sepanjang tahun tu, dari start nak ada baby tu kan, Malin dah ada simptom yang suka sangat menjahit. Malin jahit macam-macam. Malin jahit masa tu, Malin jahit beg, Malin jahit, asalnya Malin jahit baju Malin lah. Asalnya Malin jahit baju Malin untuk breastfeeding. Tu punca Malin start jahit. Betul-betul fokus jahit. Malin Malin masa tu nak cari baju breastfeed mahal. So Malin jahit sendiri. Malin jahit sendiri. Bukan. Itu dah bersalin. Sebelum bersalin tu Malin jual kain. Malin pernah dengar tak kain puci? Kain puci, kain ela tu kan. Si benci betul orang tukar lin tiba-tiba ni. Dia mulut jaga. Bulan puasa. Zaman kain puci tu, zaman tu asalnya Malin jual kain dengan tudung. Siapa yang kenal Malin dia tahulah Malin memang masih menjual je kerja. Tapi Malin lebih kepada menjual barang-barang pakaian lah, pakaian wanita kan. Sebab Malin suka cantik-cantik. Mak Malin dia suka cantik-cantik. Adik Malin pun dia suka cantik-cantik. So macam kita orang suka mencari baju cantik kan. Lepas tu Malin jual kain. Ada orang, sebab Malin kan tailor, so punjanya Malin beli kain tu. Lepas tu Malin jahit baju. Lepas tu Malin jahit baju Malin sendirilah. Lepas tu macam orang cakap, Malin cantik lah, beli mana kain kan. Mereka kata, Malin ada supplier kain. Mereka cakap Malin beli murah. Lepas tu diorang pun order. Diorang order. Lepas tu jadinya diorang order, dia order kain, lepas tu nak Malin jahit. So macam siapa kira je masa tu lah, beli kain yang Malin jual tu, yang asalnya Malin nak pakai sendiri tu, beli kain tu, lepas tu dia nak Malin terus jahit. So masa tu banyak lah dapat tempahan. Asalnya puncanya Malin menjahit.
Lepas tu dah orang hantar-hantar-hantar. Lepas tu Malin pun macam jahit. Tapi Malin kerja tau. Malin kerja, balik kerja macam tu lah. Oh masa tu ni Malin sap-sap. Mak Malin potong kain, Malin jahit. Macam tu. Mak Malin potong kain, Malin jahit. Sebabnya Malin kan kerja. So macam nanti kan orang hantar dekat Malin lambat sangat. So Malin masa tu, Malin ambil 2 minggu. Sebab Malin balik rumah mak kan. 2 minggu. Baju siap 2 minggu. Malin ambil upah jahit 2 minggu siap. Kiranya ukur semua Malin ukur. Lepas tu Mak Malin potong. Mak Malin potong. Lepas tu Malin balik. Macam Malin balik rumah mak, Mak Malin dekat je. So dia akan potong kain. Lepas tu Malin bawa balik, Malin jahit dekat rumah. Sebab Malin lagi lama dekat rumah kan. So Malin jahit dekat rumah. Itulah start yang 2015 yang Malin betul-betul menjahit. Lepas tu macam masa tu pregnant, tu tanda-tanda nak dapat anak perempuan kot. Malin rajin gila menjahit. Malin sampai malam-malam pun Malin menjahit. Masa tu pregnant anak kedua. Masa Malin pregnant tu, masa zaman tu macam sebelum Malin study. So macam dia balik malam tau. So macam itu yang membuat lagi macam Malin nak tunggu dia balik. Balik kelas pukul 11 malam kan. So macam Malin pun menjahit. Sebenarnya menjahit tu mengisi masa lapang Malin. Sebabnya Malin nak tunggu asma Malin balik kan. Macam tu. Tapi benda tu last kali macam jadi macam bila Malin stres, Malin jahit. Malin stres je Malin jahit. Dan menghasilkan sesuatu lah. Lepas tu Malin jahit sampai Malin sarat sangat. Bayangkan bulan puasa tu full. Malin dapat tempahan jahit untuk raya masa tengah pregnant sarat tu. 7-8 bulan lah masa tu kan. Yang sarat sangat Malin masa sampai Malin import lah Mak Malin. Sebab masa tu nak potong kain dah susah sebab perut dah besar. Malin terpaksa potong kain atas meja. Letak kain tu atas meja lah. Lepas tu Malin potong. Lepas tu macam Nak raya tu Malin cuti seminggu nak settlekan tempahan jahit. Sampai macam tu masa tu. Tapi macam sebenarnya bukanlah nak cari duit sangat pun. Macam Malin lebih kepada nak mengisi masa lapang. Sebab Malin tak suka duduk saja-saja. Lepas tu Malin jahit. Memang fully menjahit. Sampai macam sampai dia nak bersalin pun ada lagi tempahan. Orang kan macam raya nak pakai raya. Lepas tu lepas raya nak pakai lagi. Nak pergi open house lah, nak orang kahwin kan. Macam tu. So Malin menjahit. Tengah-tengah sarat tu menjahit. Masa 2015 tu memang Malin menjahit baju. Baju kurung lah. Malin ambil baju kurung, baju jubah kan. Macam tu Malin jahit. Lepas tu bersalin. Lepas bersalin tu, bersalin kan cuti 3 bulan. So cuti 3 bulan tu Mak Malin jaga sebulan. Lepas tu Malin dah krik-krik dah. Mak Malin dah balik rumah, dah pandai handle anak semua. Lepas tu Malin tak tahu nak buat apa bila anak Malin tidur. So Malin pun jahit baju breastfeed. Zaman tu nak cari baju breastfeed mahal dan susah lah nak cari kan yang kita berkenan. Lepas tu macam masa tu duduk kat rumah macam ada kain. Masa tu zaman kain cotton. Kain cotton yang gambar alah, yang spiral-spiral tu kan. Malin ada banyak. Sebab Malin beli barang dapat kain. Sebab Malin kan jual kain. So macam senanglah nak dapat supplier. Masa tu kawan-kawan Malin yang jual kain semua Malin ambil. Bukan ambil, ambil order lah. Order kat dia kan. Lepas tu ada kain dekat rumah. Lepas tu cuti 3 bulan kan. So Malin masa tu Malin jahit baju breastfeed. Macam-macam design lah Malin belajar. Lepas tu Malin buat. Malin belajar belajar sendiri je buat. Malin belajar, Malin buat. Masa tu banyak sangat Malin buat baju breastfeed. Lepas tu ramai pula hantar nak juga baju breastfeed kan. So sambung lagi. Lepas bersalin sambung lagi menjahit. Menjahit baju breastfeed pula. Lepas tu macam sampailah satu masa tu Malin tak ingat. Ada orang ramai tempah. Sebabnya office mate husband pun hantar dekat Malin. Office Malin memang hantar kat Malin lah. Lepas tu macam kawan-kawan Malin yang jauh pun, sebab Malin kan jual kain, so diorang
Malin jahit. Lepas tu Malin cakap, Malin boleh jahit tapi Malin kena ada ukuran. Lepas tu Malin ada, Malin adalah sampel ukuran kan, saiz S kan. Lepas tu diorang pilih, so Malin jahit ikut saiz baju tu. Kan. Lepas tu post dekat diorang. Sampai macam tu tau Malin menjahit. Lepas tu yang post-post tu pun ramai juga kan. Post, minta post baju yang dah jahit. Lepas tu Malin Malin jahit jubah. Panas, panas. Tutup, tutup. Okay, sampailah satu hari tak tahulah Malin kan jahit baju orang. So macam orang ni kan macam-macam jenis. Ada yang suka pakai baju ketat-ketat kan. Orang tu dia sama saiz dengan Malin. Tapi dia sampai, lepas tu macam dia kata dia nak dia sama saiz dengan Malin. So macam lebih kurang je lah kan saiz dia. Lepas tu dia pulangkan balik baju tu. Lepas tu dia kata saya suka pakai baju fit. Baju kurung moden. Tapi dia suka pakai baju tu fit. Lepas tu Malin cakap, ya Allah, tak bernafas kot kalau nak ketat macam tu. Sebab memang literally badan dia sama je dengan Malin kan. Lepas tu dia nak dia suruh Malin kecilkan baju dia. Malin kecilkanlah baju dia. Masa tu dia nak kecilkan dalam 2 inci tau. Lepas tu kain cotton. Faham tak? Bila kain cotton, bila kita kecilkan, dia dah tak boleh memeri. Faham tak? Kalau macam baju Sabila ni kan, dia boleh stretchable macam ni kan. Tak apalah kan. Ini kain cotton. Lepas tu dia suruh jahit jahit ketat. Dia bukan setakat jahit dad yang kat belakang tu tau. Dia suruh jahit ketat. Lepas tu Mali rasa macam tu, macam masa tu zaman yang kain cotton endon tu. Mana telefon? Kain cotton endon tu yang lawa, yang ada kerawang-kerawang tu kan. Dia suruh jahit. Lepas tu suruh ikut body yang macam ketat lah pada Malin kan. Walaupun Malin ni menjahit je, tapi masa tu Malin rasa macam berdosa. Malin rasa tak nak lah jahit baju macam gitu kan, bagi orang. Walaupun baju tu baju kurung, tapi pada Malin, yelah, kita macam menggalakkan orang pula kan pakai baju ketat-ketat. So macam masa tu Malin dah decide dah, Malin tak nak lah jahit baju. Malin tak nak jahit baju kurung. Malin nak jahit jubah je. So lepas pada tu Malin jahit jubah je. So macam bila jahit jubah, Malin keluarkanlah baju jubah-jubah Malin kan. Lama juga tau. Dulu kalau nak tengok Malin punya apa, yang baju Malin jahit dulu, ada dekat page Hanalina Craft Boutique. Tu kot nama dia. Malin gunalah sampai sekarang tapi dah lupa. So dekat situ sampai satu tahap tu, bila orang suruh jahit baju fit-fit tu, Malin rasa berdosa. So Malin last kali Malin jahit jubah. Jahit jubah, so Malin terimalah tempahan jubah. Lepas tu macam, alah, jahit jubah kan, siapalah nak pakai sangat kan. Orang-orang pregnant je yang nak pakai jubah ni kan. Lepas tu macam bila dah ada baby, situ ada baby kan. Lepas tu nak hantar pergi taska. Nak hantar pergi taska, Malin jahitkan Hana punya bedsheet. Bedsheet dia set baby lah. Lepas tu ramai pula nak order pula bedsheet tu kan. Macam cantik lah Malin buat combination plain and corak macam tu kan. Macam-macam design lah Malin buat kan. Sebab Malin dah duduk tengah jalan dah pula. Tak ada orang marah. Sekejap. Sekejap sayang. Lepas tu ramai pula yang order baju. Ya Allah, adik buat apa ni, dek? Ramailah order tempah jahit barang baby. Kan. Lepas tu macam Malin dari situ Malin start jual bedsheet, Malin start jual, Malin buat bag, Malin jahit bag. Malin jahit bag. Lepas tu jahit bag pun dapat sambutan sangat lah. Bayangkan satu malam Malin kena satu orang, Malin dapat order 10 bag. Malin jahit bag tu memang macam nak lagi. Malin jahit bag tu kau-kau lah jahit bag tu kan. Lepas tu macam mak Malin cakap, "Kak, ada kawan ibu nak tempah apa, coin purse tu, nak buat hantaran." Bukanlah hantaran, apa, goodie bag.
Ha, sampai macam tu. So macam Malin enjoy sangat buat tu. So macam Malin pun Malin pun jahit barang-barang craft. Malin daripada jahit baju, lepas tu Malin jahit jubah, lepas tu Malin jahit barangan craft. Tapi Malin suka sangat jahit barang craft tu sebabnya Malin rasa Malin tak buat dosa berbanding Malin jahit baju. Sebabnya Malin suka jahit tu. Lepas tu Malin buat sulam. So macam bila Malin dah stop tu sebab Malin menjahit. Punca Malin menjahit apa tau? Sebabnya Malin susah cari baju yang betul-betul ngam dengan badan Malin. So jadinya semua baju Malin memang jahit. Malin tak pernah beli baju siap tau. Sampailah adik Malin dijual baju Sabila kan. Malin pun try. Masa tu dah pregnant Hana Ama. Baru je lagi. Lepas tu dia jual, dia bagi free gift dekat Malin. Dia kata baju tu tak muat, so dia bagi kat Malin. So Malin pun pakai. So bila Malin pakai, baju tu ngam dekat badan Malin. Baju tu, baju Sabila tu ngam dekat badan Malin. So Malin cakap jarang ada baju ready made yang ngam dengan badan Malin ni. Banyak pula kereta. Jap. Lepas tu Malin pun pakai. Malin pakai lepas tu Malin cakap dengan dia, cantik lah baju ni. Ada lagi tak? Dan baju tu tak fit. Baju tu tak fit. Pada Malin fit tu tak cantik pun. Bukan, baju yang fit tu tak cantik pun. Kita je rasa macam cantik kan. So macam bila pakai tu, bila pakai baju Sabila tu, Malin rasa macam dia terletak walaupun dia tak fit. So just nice. Sebab Malin kan memang, bila Malin menjahit baju orang yang fit-fit tu, Malin rasa macam berdosa kan. So macam tu lah. Lepas tu lama-lama asalnya Malin beli untuk diri Malin lah. Sampailah satu hari Malin just share post adik Malin je. Adik Malin lah yang start jual Sabila tu. Lepas tu macam Malin pun jualkan dia punya. Bila dia post dekat FB, Malin pun share kan. Lepas tu tiba-tiba ada kawan Malin cakap, Malin nak order lah baju Sabila, tengok kau pakai macam okey je. Pun cakap, oh okey boleh. Sebabnya masa anak ketiga Malin Malin pakai baju Sabila tu, Malin tak payah nak beli baju breastfeed yang lain. Sebabnya apa ni? Ni kan ni baju Sabila kan. Malin boleh menyusu dengan mudah. Sebabnya dia tak ketat dan kain dia stretchable. Kan macam ni kan, kain dia stretchable, so macam selesa. Lepas tu macam Ama kan budak, kalau nak menyusu kan macam tak sabar kan. So macam kalau Malin sampai sebelum tu, sebelum Malin pakai baju Sabila tu, Malin nak menyusu, Malin setiap kali nak pergi kerja, Malin kena fikir baju apa yang sesuai Malin pakai untuk macam nak menyusu Ama kan. Sampai macam tu. Memanglah ada baju menyusu, tapi baju menyusu kan mahal. Mahal. Lepas tu dia cutting dia tak sedap tau. Faham tak? Cutting dia tak sedap. Dan kita pakai baju menyusu macam waktu kita breastfeed je lah kan. Lepas tu kita dah tak pakai kan. Macam sekarang Malin ada banyak gila baju breastfeed, Malin tak pakai. Yelah dah tak menyusukan kan. So masa tu Malin dah, masa anak ketiga, Malin dah pakai baju Sabila dari Malin pregnant. Adik Malin bagi baju tu masa Malin 4-5 bulan macam tu kan. Perut dah nampak, Malin pakai. Sampai Malin bersalin pun Malin masih pakai. Malin masih memakai saiz yang sama. Dan Malin balik masuk kerja, Malin pakai saiz yang sama. Tu yang bestnya. So Malin tak perlu cari baju yang lain untuk orang menyusu ataupun mengandung. So Malin pun dah stop terus jahit baju. Macam otor-otor tu Malin masih lah ambil. Malin masih jahit sulam. Tapi itulah macam, kenapa nak susah-susah kalau ada benda yang senang kan. Macam itulah kisah Malin menjahit. So Malin pun dah sampai office. So kita end dekat sini. Thank you siapa yang tengok. Malin akan buat live setiap hari, setiap pagi 7:30 sampai pukul 8. Okay, see you next time. Okay, bye. Assalamualaikum.